sekolah kebangsaan dan marakan. Tapi kenapa dia lelaki terlampau macam ni? Sebab kenapa perempuan menangis? Sebab dia faham satu perkembangan. Kenapa lelaki tak boleh faham? Sebab apa dia gelap? Sebab awak tak boleh faham. Saya suruh adik-adik semua raikan. Tapi adik dalam keadaan tak nak menerima dengan keadaan adanya disiplin kat dalam dia. Macam ni ke adik nak jadi seorang pemimpin? Adik?
Cikgu tanya balik. SK Tamarakan, macam ni ke awak nak jadi seorang pemimpin dengan tak ada disiplin? Tengok, cikgu cakap, masih dia cakap lagi. Masih bercakap lagi. Dek, adik tahu tak bagaimana seorang cikgu yang buatkan program ni? Nak saya cerita tak? Tak. Awak perasan tak seorang cikgu awak sedang sakit? Tak ada? Tak tahu? Dek, bila awak tadi sudah berjaya, salah seorang yang sangat terasa dekat hati saya sendiri sebab awak boleh berjaya. Tapi saya tak sangka dalam kegembiraan awak, awak lupakan sesuatu, lupa diri. Awak bayangkan, Dek, pengorbanan cikgu awak nak realisasikan benda ni, awak tahu tak? Awak tahu tak kenapa? Awak tahu tak sekarang, awak sekarang tengah menghadapi dengan stroke apa? Awak tahu? Sebenarnya awak tak boleh buat program dekat luar, awak tahu? Tapi kenapa awak buat juga program sekarang? Sebab cikgu awak sayangkan awak semua, adik. Bila dia sayang, dia sanggup lakukan untuk awak semua. Cuba bayangkan kalau saya tak dekat dia. Dek, ada cikgu awak sampai call saya pukul 10 malam, pukul 11 malam sebab awak. Sebab nak berjayakan keadaan. Awak rasa awak sudah berjaya ke belum? Dah berjaya ke belum? Bagi saya, tidak berjaya. Sebab kalau saya sekarang tanya seorang-seorang, okey, siapa rasa dah berjaya angkat-angkat? Siapa yang rasa dah berjaya angkat-angkat? Ada tak? Awak tadi cakap awak dah berjaya, betul? Apa yang awak berjaya? Berjaya main. Betul? Yes, itu sebab. Itu yang saya cakap. Adik semua ada keadaan fokus, adanya keadaan disiplin. Tapi awak tak pernah ambil peran. So sekarang saya dah nak cakap banyak. Saya nak adik semua duduk dalam formasi satu.